ça va être là, Bayak, Bendra, Bismillah, Gaturi, Mopo, Ibu, dan tunai, non, 1 ringgit, 1,260 ringgit, 3%. Yang mana saya dah fahamkan kepada Latifah Koya bahawa ada bilik 3 sen untuk Latifah Koya beli tongkat baru. Saya agak dia faham, dia sedar. Eh. Dan saya juga minta ni, pihak Anwar Ibrahim jangan ganggu lagi keluarga saya, ganggu anak bini saya, kerana ini adalah too much. Dan sedarlah bahawa Anwar ini berada dalam penjara bukan kerana saya, kerana kes liwat yang mana beliau telah meliwat apa kerjanya, yang mana mahkamah juga yang menjatuhkan hukuman penjara liwat. Kes saya adalah satu kes yang berbeza dan saya tidak pernah menentang mahkamah atau menghina mahkamah. Namun perbuatan-perbuatan yang agak biadab dibuat oleh Peguam Anwar Ibrahim seperti Latifah Koya yang datang ke rumah saya, mengetuk pintu dan mengganggu anak bini saya, itu adalah tindakan yang biadab dan kurang ajar. Jadi hari ini wang hasil daripada sumbangan ramai rakan-rakan yang menyumbang, terutama ahli-ahli UMNO seluruh negara yang telah menyumbang kepada saya wang yang mana telah mencecah lebih kurang 1 juta ringgit. Dan wang tersebut saya telah keluarkan untuk membayar bendraf pada hari Khamis yang lalu kerana Jumaat tutup. Dan terima kasih kepada mereka yang juga rakan-rakan Facebook saya, Twitter saya, Instagram saya yang membantu memulurkan sumbangan. Walaupun sumbangan tu bernilai RM10 ataupun RM1, saya tetap menghargai dan saya gunakan untuk membayar saman dan juga kos guaman, dan saya tidak akan menggunakan wang tersebut untuk tujuan peribadi. Jadi itu saja daripada saya, dan saya harapkan agar kita semua tetap terus menyokong saya dalam perjuangan ini, kerana banyak lagi benda-benda yang saya nak buat, khususnya mendedahkan kerja-kerja kotor dan lahanat pihak pemangkang.